Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, moving forward, sharing a new experience. Antara kuil di gua dan nelayan pantai segari, Pejabat Tanah dilaporkan telah membatalkan notis untuk mengusir 19 tokong dalam gua selepas dibantah MCA lapor beberapa media 10 Januari 2022. Pembatalan tersebut dibuat oleh Pejabat Tanah dan Galian Perak berikutan mesyuarat dialog antara pengurusi MCA Perak Dr. Mah Hang Sun, wakil daripada 19 tokong dalam gua dan Jabatan tersebut. Menurut Hang Sun, beliau akan menubuhkan jawatan kuasa sementara untuk meneruskan perbincangan dengan jabatan berkenaan bagi mencari penyelesaian kepada penggunaan dan pengurusan tanah untuk kuil berkenaan. Beliau dan jabatan itu serta jabatan kuasa tokong katanya akan membincangkan rancangan untuk mewartakan tapak tanah untuk kegunaan tokong atau memberikan lesen penghunian sementara kepada rumah ibadat tersebut katanya di Facebook dalam bahasa Mandarin. Beberapa imej beliau di jabatan tersebut turut dimuat naik. Menurut laporan Malaysia Kini, Hang Sun yang juga timbalan Menteri Pendidikan Malaysia berkata jabatan akan menghantar pakar untuk meninjau dan menilai tokong gua memastikan kesempatan Selamatan Gua dan Toko serta melindungi alam semula jadi dan monumen bersejarah. Kami akan meningkatkan kesedaran dan mempunyai jawatan kuasa untuk memastikan aktiviti masa depan di Tokong dan Gua tidak akan merosakkan alam semula jadi dan monumen bersejarah. Jelasnya seperti di petik. Tidak pasti apa yang dimaksudkan sebagai monumen bersejarah oleh Hangsun. Menteri Besar Datuk Seri Sa'arani Muhammad berkata beliau akan membentuk satu jawatan kuasa khas bagi menentukan status rumah ibadah di dalam Gua di Perak yang membabitkan wakil daripada kerajaan dan pihak pembangkang katanya ia bertujuan mengelakkan perkara tersebut dipolitikkan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab jawatan kuasa khas ini akan ada wakil daripada kerajaan dan pembangkang sebab saya nak mengelakkan daripada ia dipolitikkan ia bukan satu isu politik dan kita akan panggil MCA MIC, DAP dan keadilan untuk duduk di situ katanya di peti utusan online ini kerana kita perlu mencari penyelesaian segera kerana pada isu keselamatan adalah keutamaan saya katanya menurut beliau pejabat tanah dan galian PTG negeri masih menunggu senarai nama ahli jawatan kuasa khas daripada pengusaha-pengusaha tokoh saya menghubungi PTG minggu lepas dan PTG kata sedang menunggu nama itulah ahli jawatan kuasa khas dan apabila dapat sudah tentu kita akan menyediakan jawatan kuasa daripada pihak kerajaan untuk duduk bersama-sama dengan mereka melihat kaedah terbaik bagi menyelesaikan permasalahan berkenaan katanya difahamkan terdapat 14 tokong-tokong di dalam gua termasuk tokong gua Nam Tiang Tong yang dikatakan berusia 155 tahun telah diserahkan notis pada Jumaat lalu untuk mengosongkan premis mereka dalam tempoh 30 hari. Notis mengikut Seksyen 425 Kanun Tanah Negara 1965 itu antara lain disebabkan kerja-kerja pembinaan struktur yang semakin aktif tanpa kelulusan di kawasan berkenaan boleh mengundang risiko keselamatan. Menteri Besar baru hendak tubuh jawatan kuasa dan hantar pihak teknikal ke kawasan berkenaan Hang Sun sudah membuat pengumuman notis pengusiran dibatalkan. Sedangkan kita tahu MCA tidak ada wakil pun dalam Dewan Undangan Negeri Perak. Bezakan tindakan terhadap kuil ini berbanding dengan isu korek pasir pengambilan di lot 18434 dan 18435 Tanjung Gemok, Pasir Panjang Segari. Pantai tersebut hanya kira-kira 80 hingga 20 meter dari kawasan pendaratan penyu. Menurut laman Facebook rasmi aktivis sahabat alam kuasa tinjauan yang mereka lakukan pada 10 Januari lalu menunjukkan para samseng pengorek pasir masih berdegil meneruskan aktiviti di lokasi berkenaan walaupun telah diberikan amaran oleh pejabat tanah dan galian. Kuasa menerima aduan daripada komuniti setempat yang menjalankan aktiviti memancing bahawa jalan darat melalui ladang kelapa sawit ke Sungai Puyuh telah ditutup dengan palang. Pada 3 Januari lalu, lawatan pemantauan dan penguatkuasaan pejabat daerah dan tanah PDT Manjung bersama-sama pasukan penguatkuasaan PTG, Majlis Perbandaran Manjung dan Jabatan Perhutanan Negeri Perak dilakukan di Segari. Mereka menasihati pemilik tanah bahawa pantai berkenaan adalah kawasan sensitif alam sekitar tahap 1 dan sebarang pengorekan hanya boleh dilakukan setelah mendapat kelulusan jawatan kuasa permohonan pasir silika dan permit khas mineral jika ianya diluluskan PTJ mengarahkan pemberhentian serta-merta aktiviti penggalian pasir di atas tanah milik terbabit Namun pada 8 Januari lalu, Mike Ma Minilson yang berhad mengeluarkan kenyataan yang disiarkan oleh akhbar bahawa syarikat mereka memenuhi piawaian yang telah ditetapkan bagi kerja-kerja yang dilakukan di kawasan berkenaan. Syarikat menjelaskan segala kerja yang dilakukan telah diluluskan oleh pihak berkuasa berkaitan dan bekerjasama rapat dengan agensi terbabit. Menurut kuasa, kenyataan ini amat mengelirukan setelah pihak berkuasa menjelaskan cara kelulusan telah diberikan kepada syarikat itu. Persoalannya, kelulusan siapa? siapa yang didapati oleh syarikat berkenaan. Mengapa Menteri Besar tidak bertindak tegas menangani isu korek pasir di Pantai Segari yang menjejaskan mata pencarian nelayan berbanding dengan isu kuil di dalam gua? Untuk rekod Saarani yang juga ahli Dewan Undangan Negeri UMNO Kota Tampan memegang portfolio agama Islam keuangan, keselamatan, tanah, sumber asli, perancangan ekonomi dan GLC. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri PAS Selama, Muhammad Akmal Kamarudin adalah pengerusi jawatan kuasa, kesihatan, sains, alam sekitar dan teknologi hijau. Nampaknya sehingga ke hari ini tiada apa-apa kenyataan yang dilihat di Facebook milik pemimpin PAS itu. Bayangkan kalau kedua-dua isu ini berlaku di Pulau Pinang.